Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, selepas Wan Faisal ataupun satu ahli parlimen daripada Bersatu ataupun Pembangkang yang telah digantung di Dewan, iaitu Wan Faisal, apa lagi hal yang dilakukan? Kerana satu kali lagi, nama Wan Faisal disebut bakal disaman. Disaman berapa? Itu terpulang kepada Rafizi. Dan pada akhirnya, berkaitan dengan isu ini, saudara-saudara, dituduh guna duit kementerian bayar macai, Rafizi nak saman Wan Faisal. Persoalannya, berapa Wan Faisal akan disaman? Dan adakah ini membawa kepada kes mahkamah sehingga Wan Faisal mungkin boleh dikenakan tindakan undang-undang? Perkongsian daripada Malaysia Kini bertarikh 14 September, Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berhasrat memulakan tindakan undang-undang terhadap Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal Wan Kamal atas dakwaan memfitnahnya. Rafizi berkata tindakan itu akan diambil selepas ahli parlimen macang itu mendakwa dia menyalahgunakan dana kementerian itu untuk membayar laskar cyber. Menurutnya, dia telah memohon pasukan peguam untuk memulakan proses tindakan undang-undang tersebut. Saya tidak pernah saman sesiapa. Tetapi fitnah YB Macang ini adalah kes yang sangat jelas bila dibawa ke mahkamah. Katanya merujuk kepada hantaran Wan Faisal di X dahulunya Twitter. Wan Faisal sebelum itu mengulang siar hantaran pengguna X at Richard Power yang menyebut nama dua pempengaruh media sosial dan mendakwa mereka dibayar Rafizi untuk mempertahankan kerajaan. Pengguna X itu juga menyiarkan image atau poster yang dinamakan Pelan Kempen Fasa 1 untuk salah seorang daripada pempengaruh itu menangkis persepsi negatif terhadap kerajaan menerusi media sosial. Semua ni macai belaan Ed Rafizi Ramli. Sedapnya guna duit kementerian buat kerja macai politik, tulisnya. Wow, akhirnya ini bukan lagi cerita kedai kopi. Akhirnya Rafizi memulakan tindakan undang-undang terhadap Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faisal. Adakah dengan ini Wan Ahmad Faisal berisiko untuk jatuh, berisiko untuk dipecat, berisiko untuk menerima impak yang buruk di dalam kerjaya politiknya? Tuan-tuan dan puan-puan, apa komen anda? Hello semua, salam sejahtera Malaysia. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Akhirnya PN dalam satu kejutan besar. Ini adalah berkaitan dengan MOU ataupun perjanjian bersama dengan kerajaan yang melibatkan peruntukan yang sama rata bagi ahli parlimen kerajaan dan ahli parlimen pembangkang. Namun saudara-saudara, PN telah sebulat suara menolak MOU dengan kerajaan madani. Adakah ini akan memberi kesan yang buruk kepada pembangkang sendiri, PN, ataupun memberi kesan yang buruk kepada Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri? Kerana akhirnya ada yang mengungkit manifesto ataupun janji daripada Pakatan Harapan untuk memberikan peruntukan yang sama rata bersama dengan ahli parlimen pembangkang. Ini menjadi persoalannya. Saudara-saudara, perkongsian daripada Syabuddin Husin bertarikh 15 September, memang patut PN tolak MOU dengan Kerajaan Madani. Blok pembangkang PN akhirnya menolak secara mutlak MOU dengan pihak kerajaan yang merupakan syarat untuk ahli-ahli parlimen mereka diberikan peruntukan kewangan oleh Kerajaan Madani bagi kawasan masing-masing. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin memberi empat sebab penolakan tersebut. Saudara-saudara, adakah patut pembangkang ataupun PN menolak MOU tersebut? Dengan ini mereka tidak akan mendapat peruntukan
Dan dengan ini, adakah mereka akan berhadapan dengan kesukaran bagi menghadapi PRK, PRU, ataupun PRN? Adakah dengan ini pengundi-pengundi PN akan melompat kepada PH? Kita pun tak tahu. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin memberi empat sebab. Pertama, MOU yang disediakan bertentangan dengan perlembagaan persekutuan, di mana beberapa syarat yang dikenakan dikhawatiri boleh menjejaskan hak keistimewaan orang Melayu dan Bumiputera. Kedua, MOU juga dianggap bertentangan dengan nilai budaya, moral dan agama, di mana draft yang disediakan mengandungi beberapa syarat yang dilihat bertentangan dengan nilai tradisi, budaya, moral, agama serta tempatan. Ketiga, ia boleh disalah tafsir dan terdedah kepada salah guna kuasa kerana MOU itu tidak mempunyai mekanisme yang jelas dan keadaan ini boleh membuka ruang kepada berlakunya pelanggaran, mungkir janji atau ketidakpatuhan secara ex parte sebelah pihak. Yang keempat, MOU turut dilihat mengongkong kebebasan bersuara ahli-ahli parlimen lantaran mengandungi perkara-perkara yang mengekang kebebasan bersuara ahli parlimen, sedangkan setiap ahli parlimen mempunyai hak dan imuniti untuk bersuara bagi pihak rakyat mengikut Akta 347, Akta Majlis Parlimen, Keistimewaan dan Kuasa 1952. Menurut Hamzah lagi, kesemua ahli parlimen PN sebulat suara menolak MOU dengan kerajaan. Dengan penolakan itu bermakna, ahli-ahli parlimen PN tidak akan memperolehi sebarang peruntukan kewangan daripada kerajaan. Meskipun memberi peruntukan sama rata kepada semua wakil rakyat tanpa mengira parti adalah antara janji yang terkandung dalam manifesto PH sebelum PRU lalu serta tercatat dalam catatan malaikat di atas langit. Nampaknya satu lagi janji PH dimungkiri dan dicapati. Selain janji popular untuk menurunkan harga minyak yang masih dinanti-nanti setelah Anwar berjaya dalam cita-cita untuk menjadi PM. Sepatutnya oleh kerana janji memberi peruntukan sama rata kepada semua MP adalah janji PH sendiri. Tiada apa-apa MOU perlu dijadikan syarat sebelum peruntukan kewangan hendak diberi kepada MP-MP pembangkang. Beri sajalah tanpa syarat sebagaimana telah dijanji. Bukan pun pakai duit sendiri atau duit bini. Nah, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan, adakah dengan ini sedikit sebanyak Anwar Ibrahim berisiko untuk hilang undi, berisiko untuk digesa letak jawatan ataupun dipecat? Tuan-tuan dan puan, akhir daripada tulisan Syahbuddin Husin, cuma satu hakikat yang jangan dilupai, rakyat sentiasa memerhati. Dan bila tiba masa memerlukan undi nanti, mungkin yang tinggal hanya mampu gigit jari. Tuan-tuan, apa komen Anda?